Assalamualaikum dan salam sejahtera. Prestasi AMNO dan Barisan Nasional yang terbaik sekali dalam sejarah ialah pilihan raya tahun 2004. 20 tahun dulu. Dan uh, semasa tu Abdullah Badawi Perdana Menteri dia baru ambil alih tak sampai 6 bulan. Uh, sebagai Perdana Menteri dan uh, Perdana, Perdana Menteri yang kelima dan uh, Berdawi telah adakan pilihan raya and that is the best ever performance untuk AMNO dan Barisan Nasional. AMNO menang 104 kerusi, lebih dari 100 ah huh? 104 tapi hanya dengan 1/3 undi popular. So walaupun AMNO dapat lebih dari 100 kerusi, 104, tapi jumlah undi popular hanya 1/3. Actually 36% to be exact. Tapi kerana Barisan Nasional iaitu Barisan Nasional menang 198 kerusi ataupun 91% dari kerusi, tapi hanya dengan 63% undi popular. Maknanya undi popular yang barisan menang tak sampai 2 per 3. Kurang sikit 2 per 3. Tapi mereka dapat 91% peratus dari kerusi. Best ever lah. Selepas pilihan raya tahun 2004, 2008, 2013 dan 2018 dan yang terbaru 2022, UMNO dan Barisan menurun pada satu pilihan raya ke satu pilihan raya AMNO started declining Barisan Nasional declining mula 2008 2013 2018 2022 sampai sekarang dan kita tak tahu pilihan raya akan datang ni PRU 16 uh, 3 tahun lagi uh, ada ke Barisan masih boleh menang 20 kerusi itu pun menjadi uh, apa tanda, tanda tanda soal maybe they cannot even win 20 seats so kalau kita kaji, the best ever lah, UMNO, UMNO tak boleh menang separuh dari kerusi. UMNO cannot win 50% of the seat. So kalau UMNO ni, dengan undi Melayu, kalau UMNO nak bentuk kerajaan on its own, tak boleh. Tanpa barisan nasional, berapa belas parti, yang termasuk parti Sabah, parti Sarawak, gerakan MCA, MIC, PPP dan banyak lagi, berbelas-belas parti, Barulah UMNO melalui rakan mereka dalam barisan nasional mereka boleh bentuk kerajaan. Kalau UMNO solo, UMNO alone, cannot. There uh, that is the best ever lah. Tahun 2004 is boleh dianggap sebagai prestasi yang habis cemerlang, yang habis tinggi tetapi masih tak cukup nak bentuk kerajaan kalau solo. Sebab hanya dengan undi Melayu sahaja is not enough. So that's a reality. Perikatan Nasional ni kalau kita tengok dari segi prestasi dia dalam ha, dua pilihan raya kecil Kemaman dan Kuala Kubu Baru baru ini nampaknya trend dia kalau di kawasan Melayu maknanya hampir kesuma pengundi Melayu Perikatan Nasional boleh menang sampai 70% dari undi popular. Tapi kalau kerusi campuran, 50-50 iaitu separuh pengundi Melayu, separuh pengundi bukan Melayu, uh, maksimum perikatan boleh menang ialah 40%. Dan sekiranya keseluruhan, kita ambil maknanya seluruh Malaysia, termasuk kerusi Cina, kerusi Sabah, kerusi Sarawak, Perikatan Nasional boleh menang maksimum 30% undi popular. Tapi yang penting bukan saja berapa persen undi popular, 30% macam PRU lepas ataupun 70% macam di Kemaman ataupun 40% macam di Kuala Kubu Baru. Yang penting di mana kerusi tersebut. Sebab pada tahun 2004, walaupun AMNO menang hanya 36% sahaja undi popular tapi dia boleh menang hampir separuh kerusi parlimen iaitu 110. Tak cukup separuh tapi hampir separuh. So it's not just the undi popular tapi di mana ha, undi itu dimenang. Kerusi yang mana satu ha, mereka menang. So the spread ni barisan nasional ada lebih advantage sekarang tu, advantage tu sudah diambil alih oleh Pakatan Harapan. So jumlah undi popular is one factor tapi di mana kerusi-kerusi tersebut is a bigger factor untuk menentukan siapa menang pilihan raya dan siapa akan bentuk kerajaan. So memandangkan prestasi AMNO pada 2004 di mana ia mula menurun beberapa pilihan raya selepas tu dan prestasi Perikatan Nasional sekarang nampaknya Perikatan Nasional sudah ha, sudah sampai ke saturation point. Bermaknanya ini maksima. The maximum Perikatan Nasional boleh capai di dalam pilihan raya. Dan sekiranya Perikatan Nasional berterusan sebagai parti ha, Melayu ataupun gabungan parti-parti Melayu maka perikatan nasional tak boleh naik lebih tinggi dari sekarang. So kalau berlaku PRU 16 akan datang ni 3 tahun lagi, kalau perikatan nasional masih ha, pas dan bersatu, perikatan nasional akan menang cukup kerusi untuk menjadi pembangkang tapi tidak cukup kerusi untuk menjadi kerajaan. Ini telah dibuktikan oleh AMNO Barisan Nasional beberapa pilihan raya dulu dan dibuktikan sekarang juga apabila Barisan Nasional bekerjasama dengan Pakatan Harapan mananya mereka boleh kalahkan Perikatan Nasional dan ada yang kata AMNO ni at the end of its life AMNO ni sudah sudah sampai ke hujung hayat nampaknya tak sebab undi Melayu untuk Pakatan Harapan atau DAP naik sikit di PRU Kuala Kubu, dua hari dulu ni. So there's an increase in Malay votes. Eh, nampaknya undi India dan undi China pun ada naik. <coughs> The latest analysis yang kita tengok, undi India naik 10%. Undi China pun naik. Untuk uh, you know, Pakatan Harapan ataupun DAP. Dan yang menjadi masalah tu, hanya 61% orang keluar mengundi. Ramai tak mau keluar mengundi kerana beberapa sebab. Satu ni menjadi kelaziman lah. Memang tak keluar 100% pun. Bila-bila pilihan raya dulu pun sama. Maybe maximum 70%. And jangkaan DAP, jumlah pengundi keluar ialah 68%. Tapi yang keluar hanya 61%. Lagi rendah dari jangkaan DAP. Dan DAP sudah jangka kalau tak keluar like 68%, kalau keluar kurang dari 68%, katalah 65% ke atau 60%, maka kemungkinan DAP kalau menang pun hanya 1,000 undi. Sekarang dia menang 3,800, hampir 4,000 majority. So even the performance of DAP di, di PRK, Kuala Kuru baru ni tu above expectation. DAP pun tak sangka akan menang sampai 3,800 memandangkan jumlah pengundi jatuh dari 68% ke 61%. DAP expected to. Kalau menang pun tipis. Maybe 1,000. Taklah sampai hampir 4,000. So even DAP tak sangka lah kemenangan mereka ni lebih baik. Dari yang dijangka, so in that sense lah. Of course, penyokong Perikatan Nasional kata this is an improvement. Maknanya dulu majoriti 4,100, sekarang majoriti 3,800. So bermaknanya majoriti DAP atau majoriti Pakatan merosot 10%. Tapi jumlah pengundi keluar pun merosot. Uh, dan uh, popular vote yang dibenangi oleh perikatan juga merosot. Actually merosot, semua orang merosot. Baik majoriti merosot, jumlah undi yang diperolehi pun merosot because uh, jumlah pengundi yang keluar juga merosot. So all across the board lah, everyone saw a decrease. So kalau katakan ini satu kemenangan dalam kekalahan, ini yang orang perikatan katalah, ini menang, menang dalam kekalahan iaitu Ha, mereka berjaya menafikan majoriti kepada DAP dari 4,100 turun ke 3,008, 3,009. So 10% lah. But that's not the victory. Sebab dalam pilihan raya, kalau menang satu undi pun masih menang. So kalau menang dengan 4,000 ha, undi, yang kurang dari dulu is still menang. So kita tak boleh nak kata actually Pakatan Harapan ni apa ni merosot ataupun Perikatan Nasional did better because managed to reduce Pakatan's majority. Everybody got reduced. Ha, voter turnout pun reduce, jumlah yang perikatan menang pun reduce dan yang penting ni maknanya uh, pakatan masih dapat sokongan orang Melayu. So kalau kata orang Melayu banyak boycott, orang Melayu ni tak mau undi untuk DAP, Ya, that's a fallacy lah. Itu tidak berlaku. In fact, nampaknya orang Melayu sekarang ni uh, sudah mula boleh terima DAP dan tak nampak DAP ni sebagai musuh Melayu atau musuh Islam. Walaupun kita kata, ya tapi hanya 15% sahaja pengundi Melayu. Tapi 15% pengundi Melayu is still a significant. Especially bila kerusi ni 50-50%. 5% is significant, 15% is considered, maknanya menentukan di antara menang dan kalah. So perikatan, ha, perikatan nasional kena accept the fact that uh, it has peaked. Perikatan, ha, perikatan sudah ha, has reached the maximum dan tak boleh pergi lebih dari ini. Dan sejarah telah membuktikan dalam kes AMNO dan Barisan Nasional kalau Perikatan Nasional nak pergi lebih dari sekarang, dia tak boleh dengan pas dan bersatu. Kalau Perikatan Nasional ni masih pas bersatu dan okeylah, ah ha, Maybe gerakan yang tidak beri macam apa-apa ha, sumbangan dari segi undi atau kerusi. Uh, you know, it's not going to happen lah. It's got to be a bigger coalition. Satu gabungan yang lebih besar. Dan gabungan ni kena tak boleh buat mananya post pilihan raya kena buat pre pilihan raya. Bermaknanya sebelum pilihan raya satu gabungan perlu di apa di ditubuhkan dan gabungan ini mesti diperkenalkan kepada pengundi-pengundi lebih awal. Macam dulu masa parti perikatan iaitu AMNO, MCA, MIC bila bertukar menjadi Barisan Nasional dan ramai parti pembangkang menyertai, mereka kena buat awal lebih awal dari pilihan raya tak boleh hari pilihan raya ataupun sesudah pilihan raya bila dah tahu keputusan baru kita umum oh kita nak bentuk kerajaan perpaduan oh kita nak bentuk kerajaan uh, you know gabungan dengan musuh politik kita no it's got to be awal and uh, you know pengundi-pengundi kena get used to this new gabungan this new coalition iaitu perikatan nasional satu gabungan di antara PAS Bersatu dan beberapa lagi parti bukan Melayu. This is very important. And uh, untuk benda tu berjaya, untuk benda tu berlaku, bersatu dan PAS kena make it very clear. Apa dia matlamat perjuangan PAS dan bersatu? Apa dia hala tuju PAS dan bersatu? Dan bagaimana PAS dan bersatu uh, tidak akan uh, fokus semata-mata untuk isu Melayu, isu Islam tetapi juga isu nasional. It's got to be a national party, not a Malay party or Islamic party. Ada ke PAS dan Bersatu boleh buat itu? Ada ke PAS dan Bersatu bersedia untuk membelakangkan perjuangan Melayu dan Islam untuk satu perjuangan yang lebih besar, lebih global? yang melibatkan bukan Melayu dan bukan Islam. Setakat ni, PAS ni capitalize ha, dan juga bersatu capitalize on sentimen Melayu, sentimen Islam. Jadi mereka yang emotional dan sentimental tentang isu Melayu dan isu Islam akan menyokong perikatan nasional. Tapi Melayu sendiri pun ramai yang bukan tidak ah, ha, tidak apa ni memegang kepada sentimen Melayu dan sentimen Islam. Mereka, mereka lebih sekular, mereka, uh, mereka lebih global, mereka lebih multicultural, dan mereka non-racial. Dan ini dia punya uh, sentimen-sentimen sekarang, and uh, kita kena tengok boleh dikatakan uh, penyokong uh, yang lebih ramai ialah penyokong muda untuk perikatan nasional these are the younger generation older generation ni dia masih kepada amno so the younger generation ni ah ha, itu advantage kepada perikatan nasional jadi sekiralah pakatan harapan atau barisan nasional boleh tarbiah the younger generation bahawasanya perjuangan kita ni tak boleh maknanya ha, hanya kepada perjuangan bangsa dan perjuangan agama tapi kena lebih global Maka pengundi muda ni di bawah umur 30, di bawah umur 35, mereka akan shift sokongan kepada Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Barisan Nasional pun, UMNO pun sekarang sudah mula apa bersikap bahawasanya kita tak boleh fokus kepada hanya perjuangan Melayu tapi kita kena also uh, utamakan perjuangan multiracial, multicultural. So this is the challenge kepada Perikatan Nasional untuk isu Melayu, isu Islam, Perikatan sudah capai maksimum. They cannot go anymore. Now they have to shift huh, their focus ataupun ubah hal tuju, and they have to embrace a more global uh, you know, perjuangan or a more global focus sekiranya mereka nak dapat sokongan yang lebih luas. Dan bukan saja sokongan orang Melayu ataupun orang Islam. Sebab setakat sokongan Melayu Islam, this is the maximum lah. You tak boleh pergi lebih dari ini dah. And kejayaan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional ialah mereka appeal kepada semua bangsa dan orang dari semua agama. And this has to be the new direction yang Pakatan apa Perikatan Nasional pergi. Sekiranya Perikatan Nasional serius tentang nak bentuk kerajaan pusat, federal government. Kalaulah Perikatan Nasional happy, very satisfied to be opposition, then that's okay. Perikatan Nasional boleh terus dengan perjuangan Melayu dan Islam sebab mereka akan dapat sokongan orang Melayu, orang Islam untuk bentuk satu pembangkang. Assalamualaikum. Salam sejahtera.